Ya semua, mari sini. Hari ini aku main Squid Game. Tapi bukan Squid Game. Let's go. Alright, di sini ada banyak katil. So kita boleh masuklah. Jom orang semua lalu kat sini. Wish. Okey, ada 4 laluan. Kita masuk yang first dulu. Okey, kat sini kita tengoklah. Ya, tempat green light, red light. Oh. Oh, red light. Oh, tak ada siapa tembak. Oh. Ya. Yeah. Oh, ni ada guard dia. Ini SCP guard. What? Okay, saya telah dihidupkan kembali. Jadi, oh. Game ni pun ada donate eh. Tak sangka ada orang donate. Okay. Saya nak try pergi bilik ni pula. Mari kita tengok. Ini game yang keberapa ni. Tepi. Tepi Samsiah. Saya nak masuk Samsiah. Tepi. Tak ada orang pun saya tak boleh masuk. Okay, nice. Dapat masuk. Kosong je. What do you mean kosong? So, bagian sini kita masuk pintu yang ketiga. Oh, ni tempat pilih bentuk ni. Ada taman permainan. Boleh main. Okay, so saya nak try warna hijau. Kat sini kita boleh green screen. Kalau nak, you know. Okay, kalau merah boleh. Kalau nak urut kaki ke. Okay, yang bintang, warna kuning. Ya. Yeah. Ada apa. Dan yang biru boleh. What the? Ini kena trap. Ni kena guna teamwork ni. Okay guys, lompat-lompat guys. Lompat. Yeah, macam tu. Yeah, nice. Hey, dapat kau nice. Let's go. Itulah dia punya test sebenarnya. Oh ya, yeah. Ada gelongso. Boleh main gelongso sekejap. Yeah. Alright. Samsiah, are you okay? What? Okay, mari kita ke tempat ke yang terakhir sekali lah. Yang ni. Mari kita tengok ada apa game dalam ni. Yeah, let's go. Tak boleh masuk. Wah, ada fountain lah kat tengah-tengah ni. Yeah, mari kita naik. Yeah, I'm on top of the world. Saya paling tinggi kat sini. Kamu ada? Tak ada. Saya lah ketua kat tempat ni. Kamu semua orang bawahan saya. Sebab kamu kat bawah lah. Yeah. Let's go. Alright, you know what? Aku nak try lagi sekali game ni. Green light, red light. Sebab ni je game yang berfungsi. And sampai. Ha, easy lah game ni. Yeah, nice. Kita menang. Easy lah game ni. Berapa kali akak ni nak cakap eh. Mamat tu gimana? Ui. Tempat apa ni? Saya tak pernah tahu. Ada dunia lain di sini. Ada apa kat ujung ni? Oh, tak ada apa. Alright. Ha, ni apa benda? What? Okay guys, itu saja quick game scam. Jangan main game ni. Sebab game ni scam. Yeah. Komen kat bawah kalau korang nak saya main game scam lagi. Alright, jumpa di video akan datang. Pada sini. Ciao.